ada lagi Wonderland 99 Wonderland Park Selayang. Okay. Hai Inas. Ya, esok sekolah. Okay. Ya, sekejap lagi baliklah. Cantik kan? Inas, jom datang sini Inas. Inas dah pernah datang ke? Lagi. Nanti lampu tu buka kan. Hai Eng. Kabar baik. Waalaikumsalam Alia. Hai Alia. Oh sana. Aha. Banyak lagi lah. Maira mesti suka datang. Yelah. Cikgu di Selayang, Batu Kek. Nama tempat ni 99 Water, 99 Wonderland. Ah, 99 Wonderland Park kan? Ha. Yang menarik kan dekat Selayang. Ya Zaim, esok datang sekolah Zaim tau. Kerja sekolah bawa tau. Hai Cikgu Mas. Mas, Mas kena datang sini tau. Kami dah lama duduk sini pun tak pernah datang. First time datang. Zaim, jumpa esok Zaim. Cikgu Mas tidur dulu eh. Sekejap lagi saya balik. Oh, okey Inas. Semoga dapat 8A. Dah study belum? Ah, siapa ada periksa esok kena study eh. Dah tengok dah Zaim. Tapi tak suka lama-lama situ, busuk. Sanitizer esok. Hai Kak Azlin Alin. Ya Eng. Cikgu dekat. Cikgu tinggal di Selangor. Ni nama tempat dia 99 Wonderland Park. Batu Kek Selangor. Aha. Dia ada zoo dalamnya. Ada apa? Persembahan. Persembahan apa ni? Air terjun. Ah. Lampu-lampu cantik. Tak bagilah Zaim. Takutlah ostrich tu. Ah, ada bunyi. Ada bunyi Kak Ina. Ada bunyi. Ada lagu. Ah, cantik kan? Ni semua tempat ni ada lampu ni sebenarnya. Tapi dia tutup kan sebab kat tengah ni ada persembahan lampu kat tasik ni. Patutnya keliling ni penuh dengan lampu. Ha, ni ada lampu ni sebelah saya ni. Nanti dia pasang balik. Ah, nanti dia pasang balik. Nanti kita tengok eh dia pasang balik. Ah, Kak Ina. Kak Ina jom datang sini Kak Ina. Dekat je Kak Ina. Ah, boleh ah ajak parent awak datang sini. Let it go, let it go. Ada lagi ni. Berapa kali eh? Ni anak-anak cikgu ni ada sekali. Esok nak sekolah ni. Eh, esok giliran PTPR eh. Ya, ya. Ya. Buka lampu, alright. Ada lagi tak? Kat sebelah ni ada kondominium. Oh, ada lagi. Lagu apa ni? Alfie dah tak nak jalan dah Cikgu Mas.
Dia nak duduk je. Ha, Chinese song. Tak faham. Eng faham kot Eng Eng ya. Chinese song ni. Faham ni Eng? Lagu apa ni Eng? Alamak. Oh, dua-dua Eng ada. Eng Chia Ying dengan Yao. Oh. Awak duduk di mana? Eng. Dua adik-beradik Eng duduk di mana? Ah, cantik kan? Oh, dekat Perak. Kampung cikgu pun dekat Perak. Alamak, Zain. Zain cakap apa tu? Zain, Zain tidur, Zain. Esok kita jumpa kat sekolah. Zain ni. Zain, esok bawa sanitizer tau. Alamak, jauh sangatlah awak duduk kat Perak. Macam mana nak datang? Nanti Perak pun nak buka sekolah dah kan? Lagi 2 minggu. Dah minggu kedua dah sekolah. Ha, sekejap lagi kena balik lah. Esok cikgu kerja. Zaim ni Kak A nak datang sekolah esok kan. Cikgu kena balik lah. Ha, tu dia. Kalau dekat luar lagi cantik ni. Tingkatan 3. Ni abang lah eh. Siapa mak? Ni ada student mama. Ah, dah habis ke? Dah habis ke? Tak ada. Dia lagu tu timbang. Oh, ya ke? Tunggu dia buka lampu lah. Ha, ah, tu ada lagi. Oh, lagu Hindustan. Hai meho kai. Tere sajna. Oh ya ke? Baguslah Eng ni, rajin masuk tuition. Eh, Zaim, tidur Zaim. Thank you.
Eh, tak ada, cikgu tak joget lah. Salam. Hai Ashiki. Eh, anak cikgu comel ke? Dah besar anak cikgu tu, tahun 6. Ah, tengok cantik ni. Hai Inas. Inas tak tidur lagi. Jom nyanyi di stay Inas. Kena tidur awal lah tu. Sama-sama. Oh, okey, ulang kaki. Bagus. Dah ada murid mama. Hai Samia. Samia tak tidur lagi. Alamak, cikgu dah ganggu awak punya waktu tidur lah. Okay. Samia nyanyi lagu Hindustan. Cikgu Lia Mata. Hai, MBPG Johor. Jauhnya Johor. Nanti join lagi kelas tuition Akademi YouTuber tau. Nah, tak ada ni kan, best lagu ni. Cikgu, tempat ni nama dia 99 Wonderland Park dekat Selayang, Selangor. Ada zoo dalam ni, ada buaya. Ni ada orang Selayang kat situ, ada Zaim dengan Inas tu orang Selayang. Sekejap lagi nak tidur ni. Cikgu tak apa, cikgu tidur lambat pun cikgu datang awal juga sekolah. Cik Bayu. Cik Bayu. Alamak. Tadi ada seorang je Cik Bayu. Cikgu masih hitam. Oh, tu dia. Cik Bayu yang lain dah tidur dah. Habis. Bunyi dinosaur. Oh, bunyi dinosaur kat atas lah. Dinosaur dah gelap. Tak nampak. Kenapa nampak? Sekejap lagi tunggu dia buka lampu. Buka lampu kita tengok haiwan lagi. Ada lagi, bila nak balik ni?
gelap dia takut. Habis dah Yaya. Kena balik dah Yaya. Wah, ye dah habis. Dah habis dah. Okey, dah buka lampu. Tak tengok dari sana, dari sana. Dari sana. Ah, tu dah pasang dah lampu. Wah. Ah, tengok dia pasang lampu ni ha ni. Apa bunga tulip eh? Lagi. Sana. Sana. Okey, dah pasang semula lampu. Nanti tunggu dia pasang sana eh. Ah, tu. Dah habis dekat pintu gerbang tu. Ya, pintu gerbang cantik. Okey dah, jom kita balik. Eh, hey, ada orang yang tengah tengok kita tu. Elektrik dah buka dah. Jom. Jom balik. Esok kerja. Bye bye. Bye bye. Bye. Okay, jom. Life. Bukan.